Okay, Assalamualaikum, selamat sejahtera. Jadi kita akan masuk pada bahagian kedua, AC analysis, di mana dalam bahagian ini kita akan bincangkan impedance untuk passive element dan juga teori yang digunakan, iaitu teori Kirchhoff. Jadi kalau kita lihat kepada hubungan antara voltan dan juga arus dan juga hubungan phasor, kalau kita tengok kepada perintang, di mana kalau kita tengok perintang, di mana kalau kita tengok hubungan antara arus dan voltan, kita gunakan hukum Ohm, iaitu V sama dengan I kali R. Kalau kita tengok pada kita punya hubungan phasor, iaitu kita nak cari dia punya R, ataupun kita panggil sebagai kita punya resistance, adalah voltan dibagikan dengan arus. Jadi kalau untuk inductance, hubungan voltan dan arus diwakili oleh voltan dan I juga, tapi rintangan untuk L diterjemahkan sebagai J omega L, kerana dalam inductance kita ada elemen imaginary. Dan kalau kita tengok kepada J omega L ni sendiri, ataupun kita punya yang kita panggil nanti sebagai impedance, okey, dia adalah hubungan V dengan I. Sama juga untuk rintangan dan sama juga untuk capacitance. Jadi kalau kita tengok pada kapasitor C, okay, jadi V adalah sama dengan I dibagikan J omega C, di mana untuk kita punya impedance C diwakili oleh 1 per J omega C. 1 ya. Di mana kalau kita lihat hubungan antara impedance dan admittance, impedance merupakan satu nilai dalam ohm yang bergantung pada frekuensi. Jadi dia akan tengok, kalau kita punya nilai Z di sini, dia tengok bergantung pada frekuensi. Kenapa bergantung pada frekuensi? Kalau kita lihat pada J omega L itu sendiri, J omega L ataupun 1 per J omega C, ada nilai omega, di mana omega itu adalah 2 pi F. Secara tak langsung, impedance dia bergantung pada nilai frekuensi di sinilah. Jadi kalau kita lihat kepada hukum Ohm untuk hubungan phasor, jadi untuk setiap nilai impedance, okey, sama ada R, okey, sama ada inductance ataupun capacitance, hubungan antara dua tu adalah tetap sama, ketiga-tiga ni sama. Jadi secara ringkasnya, Z impedance sama dengan V bahagikan dengan R. Okay, kadang-kadang kita nyatakan ni sebagai ZR. Yang ini juga boleh ditulis sebagai ZL. Yang ini adalah ZC. Jadi kalau kita lihat kembali, apa beza impedance dan admittance? Impedance adalah dia punya yang kita panggil rintangan terhadap elemen itu sendiri, dan diwakilkan oleh 3 elemen ini, R, L dan C. Di mana admittance ni adalah, cara ringkas ni adalah songsangan daripada Z. Admittance kita wakilkan dengan Z, impedance kita wakilkan dengan Z, admittance kita wakilkan dengan Y. Tujuan utama nak adakan admittance adalah untuk memudahkan pengiraan. Jadi impedance Z mewakili satu rintangan yang menghalang aliran arus sinus, di mana impedance ni, kalau kita tengok,
unit yang diberikan adalah dalam unit ohm, sama macam rintangan, di mana admittance ni adalah songsangan daripada kita punya impedance dan diukur dalam unit Siemens. Jadi kalau kita lihat kepada kita punya nilai impedance, biasanya dia akan boleh ditulis dalam bentuk segi 4, okay, dan dia ada yang kita panggil sebagai bahagian real dicampur dengan bahagian imaginary. Jadi kalau kita tengok gabungan antara R, L dan C, kita boleh akan dapat perwakilan bahagian nyata dan juga perwakilan bahagian imaginary, di mana kalau bahagian nyata ni kita panggil sebagai resistance dan bahagian imaginary ni kita panggil sebagai reactance. Okey, secara ringkasnya Z adalah resistance tambah J reactance. Dan kalau kita lihat kepada persamaan yang pertama di sini, Z sama dengan R tambah JX. Jadi kalau kita tengok Z sama dengan R tambah JX dipanggil sebagai induktif ataupun diterkemudian, kerana kalau kita tengok arus dia terkemudian daripada voltan. Jadi voltan ni mendahului kita punya arus. Jadi kalau kita tengok pada Z sama dengan R tolak JX, ini dipanggil sebagai kapasitif ataupun leading, kerana arus mendahului voltan. Okey. Dan kalau kita tengok impedance juga boleh dinyatakan dalam bentuk polar, iaitu Z sama dengan kita punya magnitude Z dan juga kita punya beza fasad. Sebagai contoh, kita tengok kepada kita punya letak ringkas yang ini. Jadi kita ada satu punca bekalan arus ulang-alik. Okay, kita ada perintang dan juga kita ada induktor. Jadi kalau kita tengok kepada letak asal tadi, di mana diberikan 10 cos 4t, di mana 10 ini adalah kita punya magnitude Vm kita, dan 4 ini mewakili kita punya omega. Okey, dan di sini kalau kita lihat phi tak ada, phi belakang ni adalah kosong. Jadi kalau kita buat dalam bentuk polar, dBs diwakili oleh 10 dan sudut dia adalah kosong. Dan kalau kita lihat kepada impedance yang di sini, ini R dan juga ini C. Di mana kalau kita tengok kepada kita punya susunan adalah susunan siri. Jadi kita panggil R ni sebagai ZR, C ni sebagai ZC, dan Z total kalau kita tengok secara siri adalah ZR tambah dengan ZC, di mana ZR adalah 5, ZC adalah 1 per omega C. Jadi kalau kita tengok, kita kembangkan jadi 5, 1 bahagikan dengan J tetap J, omega adalah 4, C adalah 0.1. Jadi akhir kita akan dapat Z total ni adalah 5 tolak J 2.5. Jadi kalau kita nak dapatkan dia punya arus I adalah voltan keseluruhan dibagikan dengan Z total, Z keseluruhan. Jadi VS kita adalah 10 kosong. VS kita adalah VS yang di sini. Dan Z
adalah Z yang kita kira tadilah. Jadi Vs adalah 10 sudut kosong, Z 5 tolak J 2.5. Jadi kita akan dapat I itu adalah dalam 1.789 dengan sudut 26.57. Ataupun kalau kita nak tulis dalam bentuk yang lebih nyata, okey, dalam bentuk IT, ia boleh ditulis sebagai 1.789. okey, asal tak cos 4T tambah dengan 26.57 darjah. Dan unit ni adalah unit ampere. Okay, jadi kalau kita nak mencari voltan merintasi kapasitor, kalau kita lihat kepada kita punya litar yang asal, di mana 5 ohm ni adalah rujukan tu Z R 0.1 farad, rujukan tu Z C. Okey, ni rujukan saja, bukan nilai dia. Jadi kalau kita lihat kepada nilai ZC, dia bergantung pada nilai 1 bagi J omega C. Dan kalau kita nak dapatkan voltan pada kapasitor ini, kita gunakan V sama dengan 1 bagikan dengan J omega C. Dan I tadi adalah ke 1 iaitu I bagikan J omega C. Jadi I yang kita dah kira sebelum tadi adalah 1.789 dengan sudut 26.57. J tetap J, omega 4. Omega C ni adalah 4 berdasarkan nilai yang ini, 4. Dan C ialah 0.1. Jadi voltan yang kita dapati di kapasitor ni adalah 4.47 dengan sudut minus 63.43 darjah. Jadi kalau kita terjemahkan semula dalam bentuk VT dalam time domain, kita akan dapat yang inilah. Di mana kalau kita tengok 4.47 adalah nilai magnitude dia, 4.47, dan minus 63.43 adalah dia punya sudut kuasa. Dan kalau kita dapati di sini bahawa arus mendahului voltan dengan sudut 90 darjah. Jadi kalau kita tengok beza fasa antara arus dan juga voltan. Jadi arus beza fasa dia adalah 26.57 ditolakkan dengan tolak 63.43 darjah. Jadi total ni kita akan dapat lebih kurang 90 darjah. Jadi kita nak bezakan I dan V. Di I mendahului V sebanyak 90 darjah, kerana yang nilai ni adalah nilai tambah. Jadi kalau kita tengok dalam contoh ni, kita nak mencari VT dan juga nak mencari IT. VT mencari IT, di mana apa yang kita ada di sini adalah 1 litar sesiri dengan nilai rintangan 4 dan nilai inductance 0.2. Dan R ni nanti dia rujuk dengan nilai ZR. L dia akan rujuk dengan nilai ZL. Okey, jadi kita tengok kepada litar kita. Jadi kalau kita lihat
4. Jadi ZR adalah 4. Di ZL adalah J omega L, di mana J adalah J, omega adalah 10, L kita adalah 0.2. Jadi kita akan dapat J2. Okey, dan kalau kita tengok litar inilah litar sesiri. Jadi Z adalah ZR tambah dengan ZL. Jadi ZR adalah 4, ZL adalah 2. Jadi untuk mencari voltan, kita gunakan di sini, kita boleh gunakan yang kita panggil sebagai voltage divider. Okay, kalau kita gunakan voltage divider, di mana kalau kita tengok persamaan asal adalah Vx sama dengan Rx RT kali dengan Vt, di mana RT ni lah kita punya total tadi lah. Jadi untuk contoh kita di sini, V adalah ZL dibagikan dengan Z kalikan dengan Vs. Di mana kalau kita lihat di sini, ZL adalah J2 dibagikan dengan Z, Z kita adalah 4 tambah J2. Vs kita boleh tengok kepada nilai yang inilah. Jadi Vs kalau kita terjemahkan, kita boleh terjemah Vs sebagai kita punya magnitude 20 dan kita punya sudut adalah 30 darjah. Jadi kita punya Vs di sini adalah 20 dengan sudut 30 darjah. Jadi nilai V yang kita akan dapat nanti adalah minus 0.536 tambah J 8.928 ataupun dalam bentuk pola 8.944 dengan sudut 93.43 darjah. Jadi kalau kita nak jadikan ni sebagai Vt, kalau kita nak jadikan ni sebagai satu nilai Vt, iaitu terhadap time domain. Okey, kita akan dapat lebih kurang 8.944. Persamaan asal kita guna sin, dia akan jadi sin. Omega tetap tidak berubah 10T. Fasa tu adalah fasa yang kita punya lah, 93.43 darjah. Dan unit ini dalam bentuk unit volt. Dan kalau kita nak tengok kepada I, nilai arus adalah nilai arus pada kita punya induktor ni. Nilai arus dekat induktor dengan nilai arus pada resistor ni sama. Jadi kita boleh buat terpulang lah, nak buat keseluruhan ataupun nak buat dekat induktor saja. Jadi kalau kita ambil yang ni, kita akan ambil yang di bahagian induktor ni saja, sebab nilai V di sini, nilai V yang ke atas ni kita belum kira. Jadi nilai itu adalah nilai V dibagikan dengan Z L. Itu nilai V kita adalah 8.944 dengan sudut 93.43 darjah. Nilai ZL adalah J2.
Dan kalau kita tengok di sini, ini dah lebih kurang 8.944 dan sudut 93.43 darjah. Jadi kita punya magnitude sekarang adalah 2 dan sudut 90 darjah. Dan hasil akhir kita akan dapat 4.472 dengan sudut 3.43 darjah. Ataupun kita terjemahkan dalam time domain, VT adalah 4.472 magnitude kita tadi. Nilai kita punya persamaan awal lah guna sin, tetap sin tidak berubah, sin omega t, omega tetap sama 10 tidak berubah, T, dan kita punya sudut adalah 3.43 darjah dalam unit ampere. Hari kita nak bincangkan tentang hukum Kirchhoff pada litar-litar arus selang alik. Jadi untuk KVL, Kirchhoff Voltage Law, di mana voltan dalam gelung tertutup adalah kosong. Jadi V1 tambah V2 tambah sampai Vn akan dapat kosong lah dalam satu gelung tertutup. Dalam keadaan steady state yang di mana input tu adalah input sinus, jadi kita boleh wakilkan setiap nilai V ni dalam bentuk V magnitude gelombang sinus dengan omega t dan juga dia punya sudut pasar setiap satu lah. Jadi untuk V1 diwakilkan oleh Vm1 cos omega t tambah theta 1, seterusnya sampailah habis. Jadi konsep asas adalah nilai voltan dalam gelung tetap akan dapat nilai kosong ni lah dalam gelung tertutup. Kalau kita tengok dalam bentuk yang lebih kompleks, jadi setiap satu tu kita boleh wakilkan dalam bentuk eksponensial pun boleh. Okey. Tapi kalau kita tengok dalam bentuk phasor, dia akan ditulis sebagai V1 Vm2 V1 tambah V2 sampailah Vn adalah sama dengan kosong. Di mana setiap satu daripada kita punya phasor ni, V1 kita akan ada Vm1 dan juga kita akan ada phasor theta 1. Untuk Vn kita adalah Vmn dan kita ada theta n. Cara ringkasnya. Dan kalau pada hukum KCL, Kirchhoff Current Law, di mana kita tengok pada simpang-simpang yang ada, okey, cara umumnya adalah arus masuk sama dengan arus keluar. Jadi kalau kita gabungkan semua sekali, arus masuk dan arus keluar, kita akan dapat nilai kosong. Jadi jumlah arus masuk ditolak dengan jumlah arus keluar, akan dapat nilai kosong lah. Dan dalam bentuk phasor ni juga boleh diterjemahkan dalam bentuk eksponensial. Kita dalam bentuk phasor ialah lebih ringkas, di mana I1 tambah I2 hinggalah In adalah kosong, di mana I1 ni nanti dia akan diwakilkan oleh I magnitude 1 dengan sudut pasar theta 1, di mana In ni akan diwakilkan oleh I magnitude untuk N dengan sudut pasar theta N. Dan hasil akhir kita akan dapat nilai keseluruhan pada kita punya jumlah arus masuk dan arus keluar, kita akan dapat kosong lah. Kita gabungkan ke semua sekali. Jadi kalau kita tengok kepada konsep impedance yang diwakilkan oleh
simbol Z. Okay, impedance ni kita wakilkan oleh simbol Z, di mana setiap Z ni sama ada Z itu adalah elemen R, elemen L ataupun elemen C, mana-mana. Okay, jadi kalau ZR, dia akan wakilkan oleh R. Kalau ZC diwakilkan oleh 1 per J omega C. Kalau ZL diwakilkan oleh J omega L. Dalam 1 liter sesiri, jadi jumlah voltan dalam 1 liter sesiri sepatutnya sama dengan jumlah voltan yang dibekalkan. Jadi jumlah setiap jumlah yang melintasi setiap impedance, kalau kita jumlahkan, sepatutnya sama dengan jumlah yang dibekalkan, ataupun jumlah voltan dalam gelung adalah kosong. Dalam gelung ni adalah kosong. Jadi V tambah V1 tambah V2 tambah Vn, kita akan dapat kosong. Jadi kalau kita lihat kepada litar setara di sini, V equivalent, jadi V bagikan I, jadi total untuk litar sesiri sini sama dengan konsep perintang. Jadi kalau litar sesiri kita akan tambah setiap satu. Jadi kalau kita tengok kepada hubungan antara litar ini dengan konsep pembahagi voltan. Jadi kalau kita tengok pembahagi voltan yang paling asas adalah Px sama dengan Rx RT kali dengan Vt. Dalam konsep ni kita gunakan benda yang sama, di mana Rx ni bergantung pada kita nilai ni lah, ataupun kalau kita boleh terjemah di sini, ni adalah Zx dibagikan Zt kali dengan Vt. Jadi untuk voltan pada V1, kita tengok V1 nilai Zx kita adalah Z1, dan untuk Zt kita adalah Z1 tambah Z2. Untuk V2 kita dapat nilai Z2 bagikan Z1 tambah Z2, di mana Z1 tambah Z2 ni adalah kita punya Z total ataupun Z equivalent. Okay, sama macam konsep voltage divider di litar perintang. Kita tengok juga pada litar selari. Jadi kalau kita gunakan konsep yang sama di sini, okay, arus yang masuk sama dengan arus yang keluar. Arus masuk sama dengan arus keluar, di mana arus masuk itu adalah I, arus keluar itu adalah kita punya I tadilah, I daripada 1 sampailah I daripada N. Ni I. Setiap jumlah arus yang bergerakkan adalah sama dengan yang keluar. Jadi kalau kita tengok kepada konsep impedance di sini, jadi setiap nilai rintangan yang ataupun impedance yang disambungkan secara selari, jadi dia adalah satu tambahan setiap songsangan setiap rintang tersebut. Ini sama konsep macam konsep rintang selari. Jadi 1 per Z equivalent adalah 1 per Z1, songsangan setiap satu ni sampailah 1 per Zn. Jadi kalau kita tengok kepada konsep current divider, kita tengok pada yang paling asas ni, Ix adalah RT dibagikan dengan Rx kali dengan IT. Kita gunakan konsep yang sama di sini. Kalau kita dalam contoh ini adalah Z total kalikan dengan Rx, R yang kita nak cari, dan juga I total. Dan kalau kita lihat di sini, Z total kita adalah Z1 Z2 per Z1 tambah Z2. Jadi kalau kita kembangkan balik di sini, kalau kita tengok pada I1 di sini,
I1 adalah Z total bagikan dengan Z1 kali dengan I total, di mana Z total kita lah Z equivalent. Z total kita lah Z equivalent dibagikan dengan Z1 kali dengan I total. Jadi Z equivalent kita adalah Z1 Z2 per Z1 tambah Z2. Dan kita punya Z1 adalah Z1 dikalikan dengan I. Okey. Jadi kita akan dapat lebih kurang Z1 Z2 per Z1 tambah Z2 kalikan 1 per Z1 kalikan dengan I. Jadi kita akan dapat Z2 per Z1 tambah Z2 kalikan dengan I. Jadi benda yang sama lah. Ini adalah I1. Ini adalah I1. Ini adalah I total tadi. Okay, jadi kita gunakan konsep yang sama untuk mencari I2. Jadi jalan yang diberikan di sini adalah jalan yang telah diringkaskan. Jadi kita tengok satu contoh di mana dalam mita ni kita ada beberapa gabungan R, L dan C. Dan di sini kita punya angular adalah 50 radian per saat. Okey, jadi kita akan tengok satu persatu. Iaitu kalau kita lihat daripada data yang asal. Okey, jadi 2 milifarad di sini. Kita jadikan ni sebagai rujukan Z1. Dan kalau kita tengok kepada persamaan untuk impedance pada kapasitor diwakili oleh 1 per J omega C, di mana omega kita tahu adalah 50. Okey, jadi Z1 adalah 1 per J omega C, J 50, C adalah 2 mili. Jadi kita punya Z1 diwakili oleh J 10. Jadi Z2 adalah kita punya gabungan antara kita punya rintangan ni R dan juga kapasitor 10 milifarad. Ni kita punya Z2, di mana dalam ni kita ada Z diwakili oleh Z2 adalah R dan juga C. Jadi 3 ni adalah kita punya ZR. 1 per J omega C di sini adalah kita punya ZC. Jadi 3 tambah 1 per J omega C adalah 3. 1 per J 50 kali dengan 10 mili. Kita akan dapat 3 tolak J2 untuk Z2. Dan untuk Z3 adalah gabungan antara satu induktor 0.2 dengan perintang 8 ohm. Ini Z3. Z3 diwakili oleh ZR dan juga ZL, di mana ZL diwakili oleh J omega L. ZR adalah 8, J omega L adalah J50 kali dengan 0.2. Jadi kita akan dapat 8 tambah J10. Jadi kalau kita lihat kepada kita punya kedudukan perintang ataupun kedudukan impedance kita, di mana pada kedudukan ini tadi kita dah panggil sebagai Z1, inilah Z2 dan Z3. Jadi kalau kita lihat bahawa kedudukan 3 ohm dan juga 10 milifarad ni, dan juga 2 ohm dan 8 ohm dan 0.2 Henry, kedudukan dua-dua ni adalah selari. Jadi kalau kita tengok semula, yang ni kita wakilkan ni sebagai, ini kita wakilkan sebagai Z2, yang ni kita wakilkan tadi sebagai Z3. Jadi untuk dapatkan nilai setara
yang kita panggil sebagai Z ini. Jadi Z in adalah nilai sesiri Z1 tambahkan dengan dua nilai selari Z2 dan Z3. Z1 adalah minus 10, Z2 Z3 kalau kita kira dalam bentuk selari, kita akan dapat beginilah. Hasil akhir kita adalah J10. Inilah untuk kita punya Z1 tadi, 3.22 tambah J minus 1.07 lah untuk Z2 dan juga Z3 yang disambungkan secara selari. Jadi Z ini kita akan dapat 3.22 tambah tolak J11.07. Jadi kita tengok contoh yang lain, iaitu contoh yang hampir sama, tetapi di sini kita nak mencari Vout. Vout kita akan berada pada kedudukan kita punya induktor. Kalau kita lihat, Vout ni pada kedudukan induktor, dan Vout ni sebenarnya kalau kita tengok dia sama dengan kalau voltan tu kita ukur dekat kita punya kapasitor, sebab ni kawasan yang kedudukan yang selari. Jadi kalau kita tengok kepada litar yang diberikan, kita dapati bahawa PS diwakili oleh 20 cos 4 T tolak 15. Dan kalau kita jadikan dia sebagai dalam bentuk polar, 20 adalah dia punya magnitude, dan 15 di hujung situ adalah dia punya fasa. Jadi kita boleh wakilkan sebagai PS dalam bentuk polar, 20 dengan sudut minus 15, di mana omega kita adalah omega yang telah diberikan, iaitu dengan nilai 4. Omega ni adalah omega nilai 4 di sinilah, dapat nilai omega 4. Jadi kalau kita terjemah dulu, kalau kita terjemah untuk impedance pada kita punya capacitance, ini katalah ini kita panggil sebagai ZC 10 milifarad. Jadi ZC adalah 1 per J omega C, 1 per J 4 kali 10 mili, kita akan dapat minus J25. Dan kalau untuk inductance, ini kita panggil lah sebagai ZL. Jadi ZL kita adalah J omega L, di mana J omega adalah J4 dan L adalah 5. Jadi kita punya perwakilan untuk ZL adalah J20. Dan kalau kita tengok kalau kita wakilkan di sini, Z2 ni adalah perwakilan antara dua ni lah, antara ZC dan juga ZL. Z2 adalah perwakilan antara ZC yang tersambung secara selari dengan ZL. Jadi ZC adalah minus 25, kita ZC, ZL adalah J20. Jadi kalau kita buat operasi untuk kedudukan selari, kita akan dapat nilai Z2 adalah J100. Jadi kalau kita lihat kepada kedudukan yang ini, dan kita tahu bahawa kedua-dua nilai ni yang kita dah kira tadi adalah J100. Jadi kalau kita tengok pada V0, oleh kerana dia berada selari dengan nilai ini, jadi kita boleh ambil satu nilai yang kita ambil nilai total jumlah dia sahaja. Jadi kalau kita tengok secara yang lebih ringkas dan lebih detail, ni sebenarnya adalah ni 60, dan yang ni adalah J100.
Kita nak tengok berapakah VO di sini. Okay, jadi VO di situ adalah Z2. Z2 kita, yang ni adalah kita punya Z2. Yang ni adalah kita punya Z1. Okay, Z2 bagikan dengan total ke semua ni, Z1 tambah Z2 kali dengan VS. VS kita adalah voltan yang kita bekalkan pada kita punya litar tadi lah. Yes. Di J100 bagikan 60 tambah J100 kali dengan 20 dengan sudut minus 15. Jadi kita akan dapat magnitude untuk VM, VOM dan dia punya sudut pasar. Jadi 17.15 magnitude dan juga sudut pasar dia adalah 15.96. Jadi kalau kita nak terjemah dalam bentuk time domain, VOT adalah 17.15 cos 4T per omega tidak berubah tambah 15.96. Jadi kalau kita tengok contoh yang lain, okay, contoh terakhir untuk kuliah ini, kita ada satu litar dan di mana litar ini ada bintangan R, L dan juga C. Okey, dan kita punya voltan masukkan adalah 120 dengan sudut 10. Kita nak cari arus dan juga Z total. Jadi kalau kita lihat kepada sudut yang pertama di sini, okay, dengan beranggapan bahawa yang ini adalah Z1, satu adalah 2, di mana dalam ini kita anggap sebagai Z2, di mana Z2 kalau kedudukan sesiri 4 tolak J6. Kenapa tolak? Pasal nilai kapasiti ni tolak. Dan kalau kita tengok kepada yang di sebelah bawah, 4 dan 3 dan juga 4 di sini, kita namakan ni sebagai Z3, di mana Z3 ni adalah 3 tambah J4. Okay, dan kalau kita lukis semula, ini adalah Z1, ini adalah Z2, bawah ni adalah Z3. Okay, dan sebagai untuk memudahkan kita punya pengiraan, jadi kita namakan yang ni Z1, Z2 dan Z3 yang tersambung secara selari ni, katalah kita namakan sebagai Z4, di mana Z4 adalah Z2 dengan Z3 disambung secara selari, dan kita nak dapatkan dia punya impedance secara total. Jadi Z2 adalah 4 tolak J6, Z3 adalah 3 tambah J4. Dan kalau kita buat hasil operasi ni, kita dapati bahawa 4 tolak J6 dikalikan dengan 3 tambah J4 bagikan dengan 4 tolak J6 tambah 3 tolak 3 tambah J4. Hasilnya kita akan dapat nilai 256 per 53 tambah J58 per 53. Jadi kalau kita tengok Z total adalah Z1
tambah dengan Z4. Z1 kita adalah 2 tambah dengan 256 per 53 tambah J58 per dengan 53. Jadi hasil akhir kita akan dapat lebih kurang 6.83 tambah J 1.094 dengan unit ohm. Jadi kalau kita nak tengok berapakah arus yang terhasil, arus adalah V dan dibagikan dengan Z total. Dan kita adalah 120 dengan sudut 10 darjah dibagikan dengan Z total kita adalah 6.83 tambah J 1.094. Jadi kita akan dapat lebih kurang 17.35 yang sudut 0.897 darjah dalam terbut ataupun dalam unit rectangular adalah 17.34 tambah J 0.2716. Jadi IT juga boleh ditulis sebagai 17.35. Okey, dengan sudut keluar fasa ni, kalau kita tengok sudut ni biasanya dalam bentuk cos ya. Cos omega, kita tahu omega kita berapa tadi? Omega tidak diberikan. Jadi omega T tambah 0.897 darjah. Jadi omega tidak diberikan. Okey, jadi itu sahaja untuk kita punya kuliah setakat ini. So jangan lupa untuk buat assignment 2. Untuk buat assignment kedua. Dan hantar sebelum tarikh hantar sebelum due date. Dan assignment kedua adalah individual assignment. Dan tengok pada, lihat pada author dan ikut arahan seperti yang diberikan. Okey. Terima kasih, itu sahaja kuliah saya untuk seka teori setakat ni. Okey. Saya sudahi dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.